Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Malam ini cikgu akan menerangkan mengenai tajuk kecerunan garis lurus. Kecerunan garis lurus bab 10 tingkatan 2. Perkara pertama kita ulang kaji sedikit tajuk bab 7 iaitu membaca koordinat. Cuba tengok P ni koordinatnya apa? 2, 6. Maksudnya kita kena baca X dulu, baru baca Y. S ni koordinatnya apa? 8, 8, 7. Maksudnya kita baca X dulu, baru baca Y. Kemudian, kita akan jumpa perkataan pintasan X dan pintasan Y. Apakah itu pintasan X dan pintasan Y? Contohnya garisan ini kan, nampak ni garisan biru ni. Garisan biru ni kan? Kan garisan ini lalu di atas paksi Y. Jadi ini namanya pintasan Y. Pintasan Y di sini adalah 5. Dan garisan ini lalu di paksi X. Dan ini adalah pintasan X. Pintasan X-nya sama dengan 4. Jadi ini juga dikenali sebagai apa? Mencancang. Ini juga dikenali sebagai mengufuk. Itu asas. Kemudian, malam ini kita akan belajar mengenai pengiraan kecerunan. Jadi ada 3 jenis rumus yang kita boleh gunakan yang kita wajib ketahui ketiga-tiganya, iaitu jarak mencancang bahagi dengan jarak mengufuk. Mencancang 4, mengufuk. Mengufuk 3. Jadi 4/3. Itu adalah rumus yang pertama, jarak mencancang bahagi jarak mengufuk. Kemudian, rumus yang paling biasa digunakan adalah Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Dan M adalah simbol kecerunan. Jadi ini kita boleh letak X2, Y2, X1, Y1. Boleh juga X1, Y1, X2, Y2. Dan rumus yang ketiga dan yang terakhir tadi kita ada menyentuh mengenai pintasan Y dan pintasan X, bahwa pintasan Y bahagi pintasan X. Dan kita juga perlu mengenali kedudukan kecerunan itu, garis itu. Jika ke kanan positif, jika ke kiri negatif. Jika tidak ada pendakian atau penurunan di rata saja, itu tidak ada kecerunan. Jika menegak begitu sahaja, itu adalah tidak tertakrif. Contoh macam ini. Ini ke kiri kan, jadi negatif. Ini ke kanan kan, jadi positif. Jadi itu sangat jelas ya kelas. Contoh yang ini. Contoh ya. Kita tengok. Ke kanan atau ke kiri? Ke kanan atau ke kiri? Dia ke kanan kan? Jadi kecerunannya adalah positif. Pintasan Y-nya yang lalu di atas paksi Y. Pintasan Y-nya adalah 8. Pintasan Y 8. Ini pintasan apa? Pintasan X. Yaitu -5. Maksudnya dia lalu di atas paksi X. Itu jika pintasan. Kalau mencancang 8, mengufuk 5. Koordinat. Apa koordinat di sini? 08. Baca dulu X, baru baca Y. Ini X-nya -50. Itu cara baca koordinat. Faham tu? Itu cara baca koordinat. Dan jika ke kanan positif, jika ke kiri negatif. Mari kita tengok penggunaan ketiga-tiga jenis rumus. Jadi untuk rumus mencancang. Mencancang tadi menegak 8, mengufuk 5. Dan kita sudah tahu dia punya kecerunan adalah positif. Mencancang 8, mengufuk 5. 8/5. Sekali lagi kita sudah tahu keadaan kecerunannya adalah positif. Pintasan Y-nya 8 dan pintasan X-nya adalah 5. Pintasan X-nya adalah -5. Di situ adalah 5. Jadi kita sudah tahu bahawa kecerunan itu dalam keadaan positif. Jadi kalau kita gunakan rumus ini yang sebenar-benarnya, negatif, pintasan Y-nya adalah 8 kan? Kemudian dikata
Pintasan X-nya negatif 5 kan. Jadi dapatlah dia positif 8/5. Tapi oleh kerana kita sudah tahu kedudukan itu positif, kita terus ambil saja mencancang berapa, mengufuk berapa. Begitu, okey? Seterusnya, untuk rumus seterusnya adalah, ini rumus yang paling popular lah. Y2 tolak Y1, X2 tolak X1. Ini X1, ini Y1. Ini X2, Y2. Boleh juga di atas X2, Y2. Y2-nya adalah berapa? 0 tolak 8. Kemudian X2 negatif 5 tolak 0. Dan kita sudah tahu kecenderungannya positif. Jadi positif 8/5. Jadi itulah perkara yang paling penting dalam tajuk ini. Jadi ingin cikgu ulang, kamu kena faham apa itu mencancang, mengufuk, pintasan X, pintasan Y, membaca koordinat. Contoh sekali lagi. Apa koordinat untuk ini? 90, Pak. Baca X dulu baru baca Y. Apa koordinat untuk sini? 20. Baca X dulu baru baca Y. Apa koordinat di sini? 03. Baca X dulu baru baca Y. Selamat belajar semua.